Kawasan Marahan pada asalnya hanya sebuah perkampungan kecil terletak di tepi sungai. Dan sungai ini menjadi laluan utama bagi penduduk di kawasan menggunakan pengangkutan air. Dan kini merentangi sungai ini ialah Jambatan Batang Samarahan Infrarakyat yang mengubah kawasan ini sebagai satu hub kediaman, pendidikan, kesihatan serta membawa pulangan ekonomi yang ketara untuk rakyat. Ini dan banyak lagi perkembangan akan saya kongsikan mengenai P197 Kota Samarahan. Kota Samarahan sejak 2013 diwakili oleh Dato' Rubiah Wang, anak kelahiran Kampung Tanjung Parang, Kota Samarahan. Nama beliau tidak asing lagi bagi penduduk di kawasan kerana pernah dihantar bertugas di Simunjan sebagai pegawai tadbir di sana. Seterusnya bertugas di Pejabat Residen Kota Samarahan sebelum dilantik pegawai daerah Asa Jaya pada 2006. Pengalaman luas selama lebih kurang 20 tahun ini mendewasakan dan mendedahkan beliau kepada isu rakyat mahupun perancangan kawasan. Komitmen, dedikasi dan keikhlasan berkhidmat untuk rakyat membawa kepada kemenangan bertanding dalam PRU13 sebagai ahli parlimen dan memperoleh kemenangan mudah pada PRU14 dengan undi majoriti 16,992 menentang calon PH Sofian Julaihi dan calon PAS Zulkifli Ramzi. Bagi kawasan yang pesan membangun seperti Kota Samarahan ini memang tak sahlah kalau tak dikaitkan dengan kesesakan lalu lintas. Tapi jangan risau, projek laluan 8101 Jalan Datuk Muhammad Musa bakal dinaik taraf. Aktiviti meditourism di Kota Samarahan juga bakal dilengkapkan dengan pembinaan Hospital Pengajar Unimas berkapasiti 300 katil untuk mengatasi kesesakan pesakit di pusat perubatan sedia ada di sini. Lepas ni lebih dekatlah penduduk di Samarahan, Padawan, Serian, Sebuyau dan Simunjan untuk datang mendapatkan rawatan di sini. Manakala infra pendidikan antara permintaan tinggi kesan pertambahan penduduk di kawasan. SK Merdang yang dahulunya dikenali sebagai SK St. Martin antara yang sudah lama dibuka bagi menampung permintaan ini. Sekolah ini untuk pengetahuan anda pernah menumpang di SK Muara Tuang selama 9 tahun sebelum menyewa bangunan kedai di pusat komersial Uni Central di sini. Ini pun tak mencukupi. Akan datang lebih banyak lagi sekolah baru bakal dibangunkan untuk pembangunan sasya di Parlimen Kota Samarahan. Selain sumbangan kerajaan negeri dan persekutuan, limpahan pembangunan di Parlimen Kota Samarahan dipacu dengan sokongan daripada IRSDA iaitu Agensi Pembangunan Wilayah Bersepadu Samarahan. Kawasan Lembah Melayu ini dijangka terus menerima keperluan baru daripada rakyat dan berkembang pesat seiring peredaran zaman.